Baik, kita bincangkan tentang pisau cukur ya. Dalam video kali ini, pisau cukur untuk muka glowweguys sekalian, terutama mereka yang ada jerawat. Memang susah sebenarnya nak cari pisau cukur untuk membuang berbulu-berbulu dekat wajah tu, terutama untuk mereka yang ada kulit berjerawat, sebab susah nak cari keadaan yang mana kita boleh cukur wajah, ni lelaki lah ya, pada masa yang sama tak mengiritasikan kulit. Susah ya. Tetapi walaupun begitu, adalah options atau pilihan yang wujud di pasaran dengan teknik dan cara tertentu penggunaan. Itu yang kita nak dedahkan dalam video kali ini agar anda yang mempunyai kulit berjerawat, lelaki ya, dalam video ini boleh memilih pisau cukur yang bertepatan dengan keadaan kulit, jenis kulit anda, dan meminimalkan kalau boleh tak menyebabkan kulit menjadi iritasi. Hai glowwe guys. Ya, walaupun video ni adalah memang untuk glowwe guys yang tulen ya, tetapi glowwe girls boleh tengok jugalah, boleh tonton juga untuk tujuan pembelajaran ya. Kerana kita bincangkan dalam video ini cara untuk memilih pisau cukur yang mana dalam situasi seperti lelaki yang mempunyai kulit yang mudah sensitif, ada jerawat, situasi ini ataupun memilih pisau cukur ini bukan sesuatu yang senang. Sebab apa? Ya, pisau cukur kalau salah pilih dia memang boleh menyebabkan kulit over exfoliate. Kalau salah pilih, salah cara pakai. So untuk lelaki kita kena faham satu fakta sains ya. Menurut satu artikel yang dikeluarkan oleh International Journal of Cosmetic Sciences, memilih pisau cukur yang betul dan mencukur janggut ni tanpa mengiritasikan kulit ini mencabar sangat-sangat, kerana setiap hari kita punya, you punya. Bukan kita, I tak berbulu ya. Janggut ni berbulu dekat muka, facial hair tumbuh sekitar 0.5 milimeter setiap hari. Yang panjang tu, saya tunjuk macam panjang lah, tak adalah panjang macam ni, tapi panjang lah untuk bulu muka kan. Dan mencukur ni sebenarnya bila kita buat macam saya sebut tadi, dia adalah exfoliation. So bila dia tumbuh dengan begitu cepat, kita kena kerap cukur. Bila kita kerap cukur, dia boleh menyebabkan berlaku keadaan over exfoliation. Dan satu fakta lagi, fakta sains juga adalah kita kena faham bulu di muka lelaki, facial hair lelaki, janggut, jambang kan, adalah berbeza dengan wanita, berbeza dari sudut lelaki dengan lelaki itu sendiri. Dari sudut ketebalan, kekasaran, dia punya kekerasan, dia punya kepadatan, berbeza-beza tau. Ya, mungkin kita tengok setengah lelaki tu bulunya tak banyak dekat muka. Ada yang lelaki memang bulunya bukan main subur dan banyak, saya tahu sebab office saya ada banyak staf lelaki macam-macam jenis bulu muka saya nampak. Jadi semakin tebal, semakin keras, semakin kasar, semakin padat bulu, janggut, jambang itu, maka untuk membersihkannya, untuk mencukurnya, kita perlukan lebih banyak tekanan. Kita pula juga memang kena fikirkan pencukur yang betul-betul bagus untuk digunakan berdasarkan jenis-jenis rambut kepadatan itu tadi. Ya, kita bukan sekadar nak cukur je, kita juga nak cukur dan pastikan teknik pencukuran tu menyebabkan wajah tu bersih kan, bukan setakat nak buang macam tu, tebas macam tu je. So itulah yang menjadikan sukar lah. Bila padat tu, maka kita kena letak banyak tekanan yang banyak tu boleh menyebabkan iritasi juga. Okey. Pada masa yang sama, we need to understand skin structure ya. Pipi, leher pada lelaki ya, kawasan pipi, kawasan leher pada lelaki ni, kulit muka lelaki ni, walaupun mereka lelaki, boleh jadi sensitif sebenarnya. Sebab dekat kawasan itu boleh ada hujung-hujung saraf. Kalau kita salah cara cukur, boleh menyebabkan iritasi dan kerengsaan ya. Kawasan itu juga boleh ada sistem imun. Kawasan sekitar janggut ni ada sistem imun tau. Yang mana kalau sistem imun ini mengalami keradangan, jadi mudahlah ada kesan-kesan iritasi ataupun kerengsaan. Dan kulit juga dekat kawasan pipi dengan dagu, rahang ni, yang mana bulu-bulu ni tumbuh ni, dia juga ada saluran darah. Konsentrasi atau kepadatan saluran darah kat situ agak banyak. Jadi kalau salah cara cukur, mudah luka. Pernah kan tengok cerita-cerita macam Korea macam tu, girlfriend dia nak tolong cukur, tengok-tengok berdarah, oops, macam tu kan. Itu walaupun macam babak tu nampak macam sweet, tapi bahaya sebab berdarah. Dan satu lagi adalah
Kulit lelaki kalau mengalami luka, dia berbanding kulit perempuan sebenarnya mengambil masa yang lebih lama untuk pulih. Sebab tu kalau boleh kita tak nak lukakan dia. Sebab kalau lagi lama nak pulih, banyaklah macam bekas-bekas. Ya, bila luka ni dia akan mengalami keradangan. So adalah bekas-bekas tumpuk-tumpuk gelap macam tu. So apa kita nak buat? Macam mana kita nak pulih? Pilih pisau cukur yang betul untuk glowweguys sekalian. Baik, setelah melihat di pasaran, ya, rupa-rupanya ya, untuk pengetahuan glowweguys sekalian, setelah mengkaji, menelaah, ya, memerhati jejaka-jejaka yang ada dalam hidup saya. Jejaka dalam hidup saya ada satu je, kat office tu banyak. Ya. Jadi kalau kita lihat pisau cukur ni yang digunakan oleh lelaki ni yang ada di pasaran ni ada 4 jenis, ya. Ada straight razor, ada safety razor, ada cartridge razor dan ada disposable razor. Kita pergi satu-satu. Let's talk about straight razor. Straight razor ni bentuk dia macam pisau lipat. Pisau lipat. Dan kalau kita tengok bentuk dia tu, kita tahu hanya orang yang berskill, tangan terlatih, berpengalaman yang tinggi boleh pakai straight razor. Saya pernah jumpa lelaki yang tengok straight razor, dia tengok pun dia takut nak pakai dekat muka sendiri. So berhati-hati kalau anda kurang profesional, walaupun dekat muka sendiri memang dia ada potensi mencederakan kulit, ya. Jadi kalau pakai straight razor, proses nak cukur tu dia boleh jadi agak lambat lah sebenarnya. Dan satu lagi, dia perlu diasah. Dan ada teknik pengasahan dia pula, dan dia untuk orang yang rajin jaga kebersihan memang boleh pakai straight razor. Kalau anda jenis yang tak rajin tak jaga kebersihan, straight razor bukan pilihan anda. Bayangkan kalau straight razor tu kotor, anda pakai pula dekat muka yang ada jerawat, yang ada iritasi, yang ada keradangan, boleh jadi lebih teruk. Jadi saya tak sarankan penggunaan straight razor, kerana kalau anda kulit berjerawat, pada masa yang sama skill tak mahir sangat, pada masa yang sama anda bukan jenis orang yang particular terhadap ciri-ciri straight razor itu macam kebersihan, ketajaman, don't use it, ya. Tapi kalau anda berminat, anda memang kena berlatih lah, dan juga dapatkan latihan daripada profesional, ataupun just let professional do it onto your face. Settle. Pisau cukur kedua, safety razor. Yang ni dia memang menyebabkan kurang iritasi pada kulit. Dan satu benda yang anda kena faham tentang safety razor adalah dia dicipta kerana susahnya menggunakan straight razor untuk kebanyakan orang yang umum lah, ya. So dia memerlukan skill profesional sedikit, tapi taklah macam guna straight razor tu payah benar, ya. Jadi dia ada juga kecenderungan mencederakan kulit lah. Maksudnya most of the time safety razor ni berat tau, sebab dia metal. So you got to hand kita punya movement tu kena kita panggil berirama, serentak, seragam macam tu. Dia memang kena mahir lah juga, tapi taklah sesusah macam straight razor. Yang bagusnya tentang safety razor adalah bilah pisau di dalam dia itu kalau tumpul kita boleh ganti, tak perlu ada skill mengasah. Dia juga mudah untuk dibersihkan, dan untuk kulit muka yang berjerawat, cenderung berjerawat ini ataupun sensitif, ya. Jadi penggunaan safety razor ni bagi saya digalakkan jugalah, ya. Tapi dengan syarat kenalah memahirkan diri untuk pakai, kena pakai dengan cara yang betul. Kalau bilah dia dah tumpul, jangan kau pergi pakai pula, pergi tukar yang baru. Kena hati-hati, dan hygiene factor, kebersihan kena jaga betul-betul. So yes, with extra effort. Gitu. Okey, jenis pencukur yang ketiga ni memang anda biasa nampak dekat pasaran, dekat drugstore memang banyak, iaitu cartridge razor. So cartridge razor ni dia ada macam-macam jenis berdasarkan bilangan bilah dia. Ada yang pisau dia tu bilah dia tu 2, ada 3, ada 4, ada 5, ya. Biasanya cadangan dia adalah kalau anda tak nak mengalami too much irritation, ambil yang 2 bilah, ya. Yang bilah yang banyak-banyak tu dia umpama macam lalu dekat kulit yang sama sebanyak 5 kali. So memang kita tarik sekali, tapi sebab dia di 5 bilah, so macam the same place dia akan suk 5 kali. Macam tu, ada bunyi suk. Dan tak perlukan skill professional. This is what good about it. Kalau kita punya cartridge tu dah nampak tak sesuai nak dipakai, dia boleh ditukar cartridge tu saja, kepala dia tu saja, ya. Jangan kau buang semua benda, ya, dan beli yang baru. Tak memerlukan kepakaran yang tinggi, tak mencederakan kulit sangatlah. Bergantung juga dengan bilangan razor dia tu. So kalau anda orang yang nak pakai cartridge razor, first thing first, kalau muka mudah ada jerawat, cenderung sensitif, 2 razor je cukup. 2 razor cukup. Maksudnya 2 blade tu, bukan 2 razor. Kau jangan buat 2 razor, salah. 2 blade cukup. Jangan banyak sangat blade. Jangan banyak sangat dia punya bilah tu.
Kemudian pastikan jaga kebersihan sebab kekurangan cartridge razor ni adalah bulu-bulu tu boleh terperangkap dekat sekitar cartridge tu. So nak bersihkan memang tak done lah, tak ada orang nak bersihkan gila-gila. Ya, tak adanya. So boleh dipakai oleh orang yang acne prone tadi ataupun sensitif tu, tapi kebersihan kena jaga dan rajin kena tukar cartridge ya. Jangan setahun sekali tukar. Jangan cari pasal. Terakhir sekali adalah disposable razor. So disposable razor very straightforward. Disposable razor maksudnya pakai dan buang. Biasanya bilah dia ada 2, ya, ada juga yang lebih lah, tapi sebab dia disposable, buang. So 2 je lah, cukup ya. Dan tak perlukan skill yang banyak, iritasi pun kurang. Sebab apa? Kita tak repeat. Ya, dan juga dia punya sudut kebersihan tak payah nak fikir, pakai buang tak payah nak fikir. So saya pernah ada satu staff, Nick Akmal namanya, ya, ataupun abang resume tu, dia mengadu muka dia, ya Allah puan, tengok puan berjerawat sebab ada yang kena razor burn, kerengsaan akibat razor, ada yang kena macam merah-merah. Dia pun mengadu kat saya kata, Nick, you cannot use repeatedly your razor, jangan pakai yang repeat, pakai buang. Dia pun cakap, pakai buang banyak lah, mahal lah, kena keluar duit. But for your face, it's tak mahal lah. Ya, kalau nak mahal dah lah kena pakai yang tak pakai buang, lepas tu ada masalah kulit kena jaga lagi mahal. So think about that, okay? So disposable ni bagi saya kekurangan dia adalah kalau kita nak pencukuran yang rata, so your hand memainkan peranan untuk memberi tekanan kepada kulit lah, kepada bulu tu. Ya, sebabnya kalau berbanding dengan safety razor tadi dia berat, metal. Tapi disposable razor, disposable kan, mestilah dia ringan, memang boleh buang macam tu je lah. So kekurangan dia dekat situ saja, bukanlah kekurangan, something you need to add on as per your based on you punya bulu lah. So tekanan, pressure when you move that razor to your face. So tak perlu professional pun boleh pakai. So that is disposable razor, sesuai untuk kulit yang berjerawat but still, atau acne prone atau sensitive but still need to find razor yang ada kualiti sikit lah. Walaupun disposable, cari yang kualiti sikit lah. Jangan beli yang terlalu murmur sangat ya. Okey, itu tentang razor kita, pencukur-pencukur yang boleh digunakan sekiranya lebih telitinya pada kulit atau kulit glowweguys yang mempunyai kulit-kulit yang acne prone ataupun sensitive skin. So please be mindful, especially kalau anda mempunyai bulu yang banyak. Pemilihan razor ni bukan setakat penting untuk bersihkan bulu, tapi juga ada kesan kepada kulit anda. So apa kata? Kongsikan dengan saya dekat ruang komen razor yang mana anda pernah pakai dan apa kesannya kepada kulit anda. Thank you, see you next time. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata, jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.